Purple color 0. 0. Brown color 1. 1. Red color 2. 2. Yellow brown color 3. 3. Blue color 4. 4. Light green color 5. 5. Sea green color 6. 6. Gray color 7. 7. Sky blue color 8. 8. Purple color 9. 9. Pink color 10. 10. Brown color 11. 11. Red color 12. 12. Yellow color 13. 13. Blue color 14. 14. Light green color 15. 15. Sea green color 16. 16. Sky blue color 17. 17. Purple color 18. 18. Pink color 19. 19. Red color 20. 20.